Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa mastanna bi sunnatihi ila yaumiddin amma ba'. Allahumma 'allimna ma yanfa'na wa zidna 'ilma. Allahumma 'allimna ma yanfa'na wa zidna 'ilma. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Alhamdulillah, sama-sama kita syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita di malam yang mulia ini boleh kita sama-sama sambung di dalam pengajian mingguan kita, iaitu ilmu hadis sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, adalah salah satu daripada kemuliaan yang Allah Ta'ala beri kepada kita boleh ngaji ilmu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, merupakan satu kebaikanlah bagi kita, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis Nabi kata, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Mana-mana orang yang Allah Ta'ala nak kebaikan daripada dia, nak wi kebaikan kepada dia, Allah Ta'ala wi dia pahai agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam masa yang sama kita pahai serta kita boleh buat perkara yang disuruh dan diperintah oleh Allah dan Rasul. Alhamdulillah, minggu yang lepas kita belajar berkenaan dengan ta'riful hadis. Apa dia panggil? Kenali hadis. Gapo dia hadis? Bagaimana hadis? Adakah semua tu jadi hadis belaka? Kita sudah tahu dah lah. Dan juga minggu yang lepas kita kecek bicara berkenaan dengan fadilah ilmu. Fadilah kita belajar ilmu agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana mulianya orang yang boleh ngaji ilmu agama Allah Ta'ala, kerana dia adalah mewarisi pusaka daripada al-anbiya, daripada para-para nabi, daripada para-para rasul. Kerana mereka itu para anbiya dan para nabi ini, dia tidak ada tinggalan kepada umat dia kecuali dengan ilmu. Dan tidak ada duit walaupun satu dinar dan satu dirham, tetapi yang ada pada nabi dan para anbiya tadi iaitu ilmu. Ilmu ni adalah satu perkara yang kita kena faham. Ilmu ni dia ada ilmu baik, dia ada ilmu tak baik. Ilmu baik, ilmu kalau kita nak banding, nak kata jadi mudah-mudah ke, ilmu yang wajib kita kena ngaji. Ilmu hak pesan baik ni dia banyak. Dan ilmu dunia hak baik pun kita ngaji pun dia boleh pahala. Manakala ilmu yang wajib kita ngaji ni dia ada. Di antaranya ilmu semayang. Cara semayang hak tu wajib ada dah. Wajib fardu bagi umat Islam semua kena ngaji. Rukun semayang, cara semayang hak tu wajib kena ngaji. Manakala dalam masa yang sama ada juga ilmu yang tidak perlu ngaji. Seperti mana ilmu sahih. Ilmu juga dia jadi ilmu, tapi ilmu tak perlu kita ambil ngaji ilmu sahih ni. Nak ngaji sahih weh, nak buat sahih weh, nak buat lagu mana weh tukar jadi ular weh, nak buat lagu mana weh orang tak leh. Haram kita ngaji ilmu sahih. Sebab itu ilmu pun dia ada baik dengan tak baik. Lalu itulah pilihlah ngaji ilmu molek. Pilihlah ngaji ilmu daripada Al-Quranul Karim. Pilihlah ilmu yang kita ngaji daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi itu kalau kita tengok cabangnya ilmu, khususnya dari ilmu agama ni, dia tubik banyak. Dia tubik fiqh, dia tubik hadis. Hadis ni tak apa ada pasal masa Nabi ada dah. Dan masa Nabi tu ada. Lepas daripada Nabi, dia tubik pula ilmu mustalah hadis. Mustalah, istilah-istilah dalam ilmu hadis. Supaya nak tubik takhrikkan hadis, kata hadis ni sahih ke tak sahih. Hadis ni pia kata, rawi mari mana. Cukup rawi ke tak. Rawi ni adil ke tak adil. Dia mari dalam ilmu mustalah hadis. Ilmu Qur'an, semenjak daripada Nabi tu ada ilmu Qur'an.
Nabi duk mari tafsir kepada sahabat. Manakala ilmu apa dia panggil fiqh. Ilmu fiqh ni nak mari rupa bulat kata ni fiqh ni dia tak ada pada masa Nabi. Dia ada pehene daripada apa dia panggil hadis Nabi yang membawa kepada sahabat pehe dua kumpulan. Sebab tu dia panggil khilaf. Sahabat saya kat contoh bagi kita gamar mudah-mudahan dalam ilmu fiqh. Ilmu fiqh ni ilmu pehe, nama dia fiqh, fiqh, fiqh makna pehe. Lalu itulah kalau kita tengok dalam ilmu fiqh, hadis yang sama tapi beza pehene sahabat. Satu kali Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata lagu mana? Jangan kamu mayasa kecuali di Bani Quraizah. Nama tak? Hadis pehe tak? Pehe. Jangan kamu semayasa kecuali di Bani Quraizah. Saya kata mudah-mudah kita pergi mana di Wengkau misal tu. Royak makmum pokok kita semua ni. Pokok kita jangan mayasa deh kecuali siapa di Masjid Zabidah. Kita pehe lagu mana? Maksud yang saya royak sana. Lalu tu dia tubik dua pendapat sahabat. Pendapat yang pertama, apabila siapa tengah jalan masuk waktu asar. Bawa masuk waktu asar tu sahabat dia tafsir kata sebaik-baik semaya dalam waktu dia. Kerana dia kata sebaik-baik semaya ni semaya dalam waktu. Lalu itulah becik kepada dua sahabat. Sahabat golongan yang pertama dia semaya di dalam waktu apabila masuknya waktu asar. Manakala sekumpulan daripada sahabat dia tak jauh semaya. Kerana dia pehe Nabi ayat kata jangan kamu semaya asar kecuali di Bani Quraizah. Makna kata kena siapa di Bani Quraizah dululah baru kena semaya. Lalu itulah sahabat kumpulan ni pergi semaya di Bani Quraizah. Supaya dengan fakta juga. Geger. Ayuh hari mana weh? Saudi ke culah? Nampak tak? Sahabat tak apalah ada Nabi dulu. Ada Nabi masa tu mujur khasin kepada sahabat. Hari ni pun ada. Allah nak mujur khasin pun ada. Dapat ulama. Tadi kita nak ngaji bak ni. Ya timunya ilmu fiqh kerana ni. Lalu tu lagi jumpa Nabi. Royak kepada Nabi SAW. Ya Rasulullah. Kamu royak kepada fuad kami semua. Jangan semaya kecuali di Bani Quraizah. Rupa-rupa fuad ni semaya asal masuk waktu. Fuad aku ni gi semaya di Bani Quraizah. Nabi senyum kata betul dua. Pehe sahabat yang membawa kepada khilaf dalam satu kaya. Sebab itu dalam forok babul khilaf ni kita nak kecek dia panggil. Moga kalau kita kecek zaman kita no, 1000 tahun lebih ni orang kecek dah. Ni Malik kecek, ni Syafi'i kecek. Cuma dia adalah benar yang tidak khilaf, benar yang ijmak, benar yang sepakati oleh para sahabat. InsyaAllah ta'ala waktu kita pergi kepada sosok supaya kita dapat peh. Tu ilmu apa dia panggil? Ilmu fiqh. Kat contoh je tu nak pergi kita gamar kata fiqh-fiqh ni. Oh dia mari sini. Nah, habis tu kalau kita tengok tok fiqh sore, Imam Syafi'i sore, kadang-kadang cara terima hadis dia, dia terima hadis ni, dia tak terima hadis ni. Qira'ah tak apalah dia mari sama Qira'ah ni hafal belaka 30 juzuk. Tapi tu Imam Syafi'i ni sebelum daripada nak ngapa hadis sahih dia ngapa dia mabuk dulu. Mari hafal-hafal tok guru kata semua mengapa plesu belaka. Oh. Tak gamuk tu bukan dia kata kalau kita ni oh suruh ngapa hak plesu. Kok ni payah nak ingat dah. Suruh ngapa tak pakai pula dah. Kerana tok guru yang kata kalau mengapa hak ni bom mungi jumpa tahu kata bukan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Lalu itulah ilmu tarikh, tarikh. Tarikh ni makna perawatisan. Kalau sirah ni ilmu berkenaan dengan sejarah Nabi, sirah Nabi. Nabi beranak bila, Nabi mati bila, Nabi nikah berapa orang, anak Nabi berapa orang, nama gapo ratik, peregoni Nabi ada ke tak. Tu sirah. Nampak tak? Buat tarikh ni lama kata dia lebih besar daripada sirah lagi. Kerana tarikh ni semenjak daripada awal lagi Nabi Adam, tarikh Nabi Adam. Jadi dunia gi jadi dunia lepas pada tu Allah Taala dan duk ale dunia panggil malaikat mari inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku nak jadi manusia supaya jadi apa dia panggil manusia untuk tu kita klik pada sejarah. Mari pula lepas Nabi Adam Nabi gapo pula Nabi Yusuf tu cerita so 2 3 4 5 daripada Nabi Yusuf anak pio. Akhir habis cerita sehingga kita di hari ni pun jadi sejarah supaya dengan Masjid Zabidah kita ni sejarah Masjid Zabidah perlu ditulis
Dibina Masjid Zabidah pada hari 17 Nisan kata tahun ni. Orang yang dijumpa dengan orang nak duit sikit-sikit. Nampak tak? Yang perlu akan jadi sejarah kepada orang belakang. Pas masjid kita ni, bukan rung kita ni. Kalau kiamat 7,000 tahun lagi, orang yang tujuh, apa dia panggil 700,000 tahun, yang nak, dia akan tanya, masjid ni mari mana? Masjid ni upacara lagu mana? Pio orang buat lagu mana? Doh. Sebab itu, itu merupakan ilmu sejarah. Dan banyak-banyak ilmu lagi yang saya tak perlu akak contoh kepada folk kita supaya kita boleh faham. Bermakna kata kita ngaji hadis adalah salah satu daripada ilmu asasi yang sapa sanak dia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Malam ni kita nak ngaji satu hadis. Tak usah ngaji banyaklah. Amun ngaji banyak aling pada tok guru Ustaz Mak ning rupai tak usah ngajar, kita ngajar diri kata Ustaz Mak. Tak ada juga. Dah. Biar saya ngajarlah muka ngaji. Dah ngaji dua cepok. Nah, ngaji agama dua cepok wing ngajarlah. Hari tu hari ni insya-Allah taala kita akan tengok berkenaan dengan satu hadis. Satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Mula daripada kita nak pergi, saya minta baca hadis dulu. Dah. Hadis ni daripada Abdullah ibnu Amr bin As radhiyallahu anhuma. Nah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yaqbidul ilm intiza'an yantazi'uhu minal ibad, walakin yaqbidul ilm biqabdil ulama hatta idza lam yubqi 'aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Hadis ni riwayat oleh Imam Al-Muslim. Baik, sebelum daripada kita nak pergi makna hadis, kita minta terjemah dulu sahabat ni. Sahabat kita kena kenal juga. Di antaranya Abdullah ibnu Amr ibnu As. Pio Abdullah ibnu Amr ibnu As. Baik. Abdullah ibnu Amr ibnu As ni seorang sahabat yang mana pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam ni orang tak pandai nulis ramai. Nah, dia tak suka dengan zaman lah ni. Zaman Nabi ni orang tak pandai nulis ramai, termasuk daripada rawi hadis Abu Hurairah. Sebab itu dalam satu hadis Abu Hurairah kata lagu mana? Dia kata Abu Hurairah kata, "Ma kana ahadun a'lam bi hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minni illa ma kana min Abdullah ibnu Amr fa innahu kana yaktubu bi yadihi." Abu Hurairah kata lagu mana? Tidak ada orang yang lebih alim lebih daripada Abu Hurairah dalam ilmu hadis kecuali rawi yang kita sebut saat ini, iaitu Abdullah ibnu Amr ibnu As. Kerana apa? Kerana Abu Hurairah ni apabila dia boleh hadis daripada Nabi, dia hafal. Dia ngapa? Manakala Amr ibnu As, Abdullah ibnu Amr ibnu As, ketika mana dia boleh hadis daripada Nabi, dia hafal dan dia tulis. Sebab itu kita tak ngapa hadis kif pandai tulis belaka ni. Pandai nulis, buat pandai nulis tak kena ngapa lah. Abu Hurairah dia tak pandai nak nulis ke, dia kena ngapa? Rugi juga pandai nulis ni. Buat pandai nulis jadi tak kena ngapa dak. Abu Hurairah dia tak pandai nulis, dia hafal. Amr ibnu Abdullah ibnu Amr ibnu As apabila dia dengar hadis, dia hafal serta dia tulis. Habis tu ilmu apa dia panggil ilmu hadis ni, dia ada dua dabiq dia panggil. Dabiq sadri dengan dabiq kitabi. Dabiq sadri ni hafal. Hafal masuk dalam dada. Hafal ingat. So lagi tabik kitab ini makna tulis. Tulis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibnu Amr ibnu As seorang sahabat di masa yang sama pok dengan anak berimej kepada Nabi. Sebab itu apabila kita baca hadis An Abdullah ibnu Amr ibnu As, tak boleh kata radhiyallahu anhu. Kena kata gua no radhiyallahu anhuma. Kalau sahabat yang dia seorang berimej kepada Nabi, dia Islam dan dia berimej kepada Nabi, dia seorang je. Kita kata Abdullah, misal kata siapa? Misal kata Umar.
An Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kerana pak dia ni bukan Islam. Kalulah Abdullah ibnu Amr ibnu As, dia dan ayah dia ni Islam. Masa yang sama duduk sekali dengan Nabi, dua-dua beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuba kita tengok. Ni saya nak royak sedikit berkenaan dengan ayah dia ni warak. Dan Amru ni seorang-orang warak. Di antaranya satu kali ni Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata, "Ya Amru, wahai Umar, inni uridu ab'athaka ala jaisin." Sesungguhnya aku nak utuskan kamu untuk pergi perang dengan satu puak. Dan juga kamu ni sebagai ketua lah. Dan juga kalau boleh harta ghanimah ni kamu ambil. Dah. Lalu itulah dia kata lagu mana? Qultu, dia kata, "Inni lam aslam," apa dia panggil? "Inni ma aslamtu li ajlil mal." Aku beriman, aku masuk Islam bukan sebab aku nak duit. "Lakin aslamtu li ajlid din," tetapi aku masuk Islam kerana nak bantu agama Allah Taala. Lalu itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata lagu mana kepada Amru tadi? "Ni'mal malu salih lil mar'i salih." Allahu akbar. Nabi kata duit yang baik perlu kena duduk dengan orang baik. Kerana apa? Kerana Amru ni dia bukan masuk Islam kerana dia nak harta. Kalau dia nak kepada harta, apabila Nabi utuhkan dia sebagai penglima perang, mugi perang. Kalau boleh harta ghanimah, ambil harta ghanimah. Lawa tak? Dia boleh royak kata harta ghanimah milik dia seorang. Lalu tu dia ngadu kepada Nabi, dia kata, "Ya Rasulullah, aku bukan masuk Islam kerana aku nak harta, tapi aku masuk Islam kerana aku nak bantu agama Allah Subhanahu Wa Taala." Lalu itulah Nabi SAW royak kata, duit yang baik perlu kena duduk dengan orang baik. Allahu Akbar. Comelnya Nabi ajar kepada sahabat berkenaan dengan harta. Baik. Kita masuk daripada hadis yang kita baca tadi. Nabi SAW kata lagu mana? Nabi kata, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan tarik ilmu melalui habisnya ilmu daripada dahda hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala ambil ilmu waklik melalui matinya ulama. Matinya ulama. Makna kata ilmu Allah Taala yang ada atas dunia ni akan dibiak. Lagi mana ada ulama, ilmu akan dikembek, ilmu akan disebar, ilmu akan diroyak, ilmu akan dipehe oleh orang. Tetapi Allah Ta'ala dia nak akak ilmu naik langit melalui matinya orang alim. Hari ini kita nak ngaji berkenaan dengan puak kita hak mari ngaji ni. Puak kita ni, kita tak ada ngaji dah. Ni baru nak ngaji teka tua je ni. Lepas tu boleh jadi ulama dah puak kita ni. Nak bicara situ malam ni. Nak bicara ada setengah ni. Orang-orang kata, "Gi dengar atik lah orang ngajar." Nak dengar apa orang ngajar? Kalau dengar orang ngajar, kita tak jadi orang alim juga. Hak ngajar tu, hak alim tu, hak ngajar, dia kata. Lalu tu hari ni, di sudut alim. Kalimah ulama, ulama ni, cuba kita nak tengok kata, siapakah ulama? Barulah kita faham kata, tolong rau ke ulama, rau macam ulama. Kita jadi ulama ke tak? Sebab itu insyaAllah ta'ala mudah-mudahan apa dia panggil kita boleh pehel bersama, kita boleh apa dia panggil reti bersama siapakah ulama. Apabila kita sebut ulama ni, dia banyak tarikh yang dibuikan oleh apa dia panggil tokoh-tokoh yang apa dia panggil bui tarikh, bui pehme berkenaan dengan al-ulama tadi. Cuma malam ni saya nak rengkah. Nak rengkah supaya kita faham, supaya kita boleh ambil pengertian kata kita boleh jadi ulama dak. Dia ke dak for kita nak jadi ulama ni. Lalu for kita sebut ulama ni orang alinglah. Mana orang aling. Lalu itulah kalau kita tengok ayat yang jelas di dalam surah Fatir, Allah Subhanahu Wa Taala sebut ulama ni siapa?
Teh, Allah Taala kata lagu mana? Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ayat ni so ni cukup kita nak faham kalimah ulama. Cukup dah. Kita nak faham kata siapa kau jadi ulama. Eh, sampai tu ulama ni banyak. Orang yang jadi wiswa dia jadi ulama dah. Bahasa Arab pun panggil ulama. Nama dah, tapi istilah dalam ilmu orang jadi bomoh tu dia panggil doktor. Ha, bomoh ni dia panggil doktor. Doktor-doktor ni orang alim dalam bidang yang tertentu. Nama dah. Ha, profesor kau pun pergilah, tak ada masalah. Cuma nak ayat kata apabila kita sebut ulama ni, pengertian mudah-mudah kata ulama ni yang mana kehendak oleh Allah Taala ni, iaitu orang yang takut kepada Allah Taala. Hamba Allah Taala yang berilmu serta takut kepada Allah Taala, itu adalah ulama. Ada juga reti, faham tafsir, hadis, bahasa Arab, nahwu surah boleh berlaku. Dalam masa yang sama dia tak takut kepada Allah Taala. Dia fatwa tu bik, ataupun dia hukumkan tu bik mengikut nafsu dia. Dia hukum tu bik mengikut kehendak dia. Dia hukum tu bik mengikut berasa air dia. Hal tu tidak dikirakan ulama. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala dia sebut, "Adil, hendaklah kamu adil. Huwa aqrabu littaqwa." Kena adil. Kerana adil dekat kepada takwa. Dalam orang jadi orang alim ni dia kena adil. Dia kena adil dalam ilmu dia. Dia ngaji lagu mana, dia kena royak lagu tu. Ai takut nak royak weh. Kalau takut, kerana apabila kita sebut kata alim ni, orang alim ni iaitu orang yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hal tu pemahaman yang mudah-mudah. Habis tu fok kita boleh jadi alim tak? Fok kita boleh jadi alim tak? Fok kita pun boleh jadi ulama. Ulama lagu mana? Ilmu yang kita tahu kita beramal. Kerana Allah Taala tidak taksis kata alim-alim ni orang kena alim ilmu Quran barulah dia. Tak. Makna kata orang yang ada ilmu dia boleh beramal dengan ilmu yang dia ada. Kita boleh beramal, kita ngaji kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh supaya kita ngaji. Kita mari ngaji. Bah kita mari ngaji tu, tu tanda kita nak kepada ulama, kita nak jadi ulama. Allah Taala suruh kita semaya. Tahu tak semaya? Tahu semaya. Lepas tu malah. Tahu tak? Tahu. Bapa tak mari? Malah. So, alasan misal tu. Bapa tak mari? Sibuk. Bapa tak mari? Misal dengan alasan lalu tulah. Kalulah kita tahu tapi kita tak buat. Ada. Semaya Jumaah ni wajib bagi orang lelaki. Tapi ada orang okay? Dia tahu hadis Nabi, dia hafal pula. Hadis Nabi yang Nabi suruh semaya Jumaah. Rupa-rupa dia sendiri tak semaya Jumaah. Nah, ini kita bosan ni. Alim. Alim. Tapi tidak takut kepada Allah Ta'ala. Dia tahu kata, baca Quran. Wajib baca Quran. Tapi dia ni pandai tak baca Quran. Dia pandai. Tafsir, dia reti. Hadis, boleh juga. Tapi dia tak baca. Tak jadi alim. Pocik saya baca Quran gagak je. Gagak. Tapi dia baca. Kerana apa? Kerana dia alim. Nabi kata sesiapa yang baca Quran walaupun gagak, dia akan ganggu pahala dia. Keadaan gagak tu kerana dia takut kepada Allah Ta'ala dalam ilmu yang dia ada. Habis tu senar je. Ulama-ulama ni iaitu orang yang ada ilmu serta dia boleh beramal dengan ilmu yang dia ada. Tu mana ulama, pesan mudah-mudah kita faham. Mana kalau ulama yang kita sebut kata orang yang nak fatwa, orang yang nak hukum. Ni kita ngaji hadis so, hukumlah. Tak leh kena turun ni. Tak leh kena wabek ni. Tak leh. Apabila kita ada ilmu, kita tidak fakih dia panggil. Tak fakih ni makna kata kita tak meher. Tak usah kecek. Imam Malik, saya tak silap Imam Malik. Takwanya dia kepada Allah, takutnya dia kepada Allah. Anak murid buat mari soalan. Dia baca soalan, dia tak. Anak murid mari soalan, dia baca, dia tak. Dia baca, dia tak. Rupa-rupa dalam banyak-banyak soalan, dia tak boleh jawab semua. Sedekah hadis yang mana saya akak royak kata kitab Muwatta, dialah penulis
hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu kali kalau saya tak silap, sebelum daripada dia nak tulis hadis, dia sembahyang 2 rakaat dekat dengan makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau saya tak silap, Imam Malik lah kalau saya tak silap. Kalau saya silap pun minta tegah lah. Cuma nak ayat kata, dia sembahyang 2 rakaat dulu, barulah dia mula tulis hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tulis. Nak ayat kata Imam Malik ketika mana mari soalan, dia tak gaduh dalam hal soalan, cuma dia kata Allahu taala a'lam. Allah taala lebih tahu. Kita kalau ustaz mak ngajar malam ni, buat mari soalan, ustaz mak tak jawab, ustaz tengok depan tak sama ngajar, tak aling lagu ni. Imam Malik faqih dia, alim dia sebagai muhaddisin, orang yang hafal hadis Nabi banyak, tapi apabila mari soalan dia tak banyak kan nak jawab, kerana dia takut dalam jawapan yang dia bui tu, bukan dia takut kena salah. Kalau dia ijtihad kena, dia boleh dua ganjaran. Kalau dia ijtihad salah, dia boleh sos ganjaran. Tapi dalam masa yang sama, Imam Malik ni dia takwa kepada Allah Taala. Ustaz, duit riba lagu mana ustaz? Ha, dia tanya. Ah, kita nak jawab lagu mana? Tak leh. Haram. Kerana Allah Taala ayat dah, wa halallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Ari tanya ustaz mak. Dia ada dah jawapan. Nak bagi ayat kata boleh. Bagi ayat kata boleh. Ah, dia kira ayat korang. Ustaz mak kata boleh. Sabit tu dalam satu jawapan ni, takwa kepada Allah tu penting. Khususnya kita tak tahu. Kadang-kadang nak jawab soalan ni kita tak usah fantung sangatlah. Tak usah duk ning, tak usah. Kerana kita ngaji ni, kita bukan qadian. Kita bukan qadi. Ulama dulu ni tak berani nak ayat ni. Tak. Saya daripada hadis Nabi surah 23. Sekadar tu dia mamik dia klik fikir mik. Nampak? Sebab tu di dalam hadis ni nak menjelaskan kepada kita bahawasanya Allah Taala ni dia akan tarik ilmu melalui matinya ulama. Orang alim, kau sehari kau mati. Kau sehari kau mati. Tengok. Allah mati dah ustaz tu. Mati dah ustaz tu. Mati dah ustaz ni. Mati dah ustaz. Sehingga Nabi kata lagu mana? Hatta idha lam yubki aliman. Sehingga tidak ada orang alim. Tak ada orang alim. Ittakhazanna suru'usan. Lalu itulah manusia di hari ini tu gunakan pemimpin. Lagu mana? Juhalan. Jahil. Ambil orang tak depan orang jahil. Orang jahil tak depan tok guru tok belakang. Ada duit tak depan, ada ilmu tak belakang. Ha, juhalan dia panggil tu. Nah, ni salah satu daripada di belakang hari yang Nabi sebut ni. Ulama kau sehari kau ilah. Tak ada. Nah, sehingga apabila tak ada nya orang alim, terpaksa manusia kena gunakan orang jahil sebagai pemimpin. Fasu'ilu, apabila mereka tanya, fa'aftau bighairi ilmin, lalu tu mereka akan keluarkan masalah, keluarkan fatwa, keluarkan hukum dengan tak ada ilmu. Nabi kata lagu mana? Fadallu wa adallu. Maka sesak, pakak sesak belaka. Pemimpin pun sesak dan juga pengikut pun sesak. Kerana apa? Kerana tak menghormati ulama. Alhamdulillah tempat kita ni boleh ada orang ngajar. Bukan nak ayat kata saya ulama dok. Cuma nak ayat kata kita boleh ajar. Ada ustaz memuju ajar Quran, halaqah, pakak baca. Nikmat ni. Setengah negeri saya besok kecek dengan saing daripada kana. Saing daripada kana dia kata kalau mungklik mungkin juga apa? Dia tanya kita tu. Pas saya ayak, kalau aku klik ni, banyak kerja rumah aku ni. Dia tanya apa? Oh, nak jadi qadi pun boleh. Rumah kita ni. Dan nak jadi nak kanmia pun boleh. Dia tak kira, boleh jadi belakang rumah kita. Dia kata, negeri aku ni, aku mari ngaji ni, klik rumah wajib aku kena jadi tok guru dia tu. Kerana negeri aku ni, nak masuk Islam ni payah. Kena pergi kepada kabilah-kabilah. Kadang-kadang for dia masuk Islam ni, saya tengok ada saing saya daripada negeri apa nama Hasan Hussein. Dua orang. Kemar dia dua orang. Eh.
Lalu itulah saya tengok dalam klip video ni, dia pergi pada satu kampung. Dia ceramah bahasa dia orang-orang mau ceramah sudah tu. Dia syahadah, syahadah tu pehlah kita ni muka dengan bahasa Arab. Semua orang tu tak baju ada laisak gapo pakak masuk Islam belako. Lalu tu dia kata yang paling payah orang nak ngajar agama payah. Orang nak kerja nego ni ramai. Orang nak klik jadi makan duit kerajaan banyak dia kata. Tetapi orang yang nak klik nak ngajar supaya umat pehe Islam payah cari. Ha, ini nak ayat kepada kita kata alhamdulillah nasib baiknya negeri kita, tempat kita orang alim ramai, orang ngaji ramai. Eh sampai tu di setiap masjid ada ngajar. Ajar lah tu. Eh kita nak supaya setiap masjid ni hidup majlis ilmu. Eh setiap masjid tafsir Quran. We ada tafsir Quran. Apa? Ha, tengok nak ayat kata ada satu masjid dia royak kepada saya. Dia royak kata, "Oh nasib baik foremo duduk Alibana ni. Kita ni jangan kata tak, kita duduk kapung nak cari orang tafsir Quran sore tu tak ada." Ayuh. Ha sebab tu alhamdulillah. Eh, kena syukur nikmat yang Allah Taala beri kepada kita dan juga saya pun syukur nikmat Allah Taala wing ngaji agama boleh sebar agama. Ha, boleh sebar, boleh royak. Eh, boleh royak kepada dan paling kurang soalan yang kita pergi ngaji tu lepas dah. Ngaji ni bukan seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebut dalam satu hadis. Nanti kita ngaji dalam hadis tu, tu. Orang ngaji untuk liumal apa dia panggil hadis supaya nak habue dunia sehingga Nabi kata lagu mana lam yajid arafal jannah yakni rihaha atau kama qala alaihi salatu wasalam. Nabi kata orang ngaji ni tak ikhlas kepada Allah, dia ngaji supaya nak habue dunia. Oh kawan ngaji goning kerana nak goning. Lalu tu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dia tak akan masuk syurga hatta bau syurga dia tak akan bau. Ha, sebab tu kita mari malam ni ngaji ni tak kira mana-mana masjid. Tujuan yang kita ngaji nak akak darajat buat kita. Kerana Allah Ta'ala kata, Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Seseorang Allah Ta'ala nak akak darajat keimanan ni. Walladhina utul ilma darajat. Orang yang terima ilmu. Orang yang ngaji ilmu. Orang yang boleh buat pahami dengan ilmu. Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha, tu nak ayat kepada kita kata, dan juga kalau kita tengok kepada hadis Nabi ni, dia hari ni pemula dah. Walaupun ulama masih ada, tetapi manusia yang gunakan ittakhazan nasa ruasa juhalan tu, pemimpin yang jahil tu mula ada dah. Ambil orang ada duit banyak tak depan ai, tak leh. Dia duit banyak dia kena duduk depan. Ha, tu merupakan salah satu daripada Allah Ta'ala tarikkan orang alim. Eh, ha, sebab itu daripada hadis ni, kita boleh pengajari banyak perkara. Yang pertama, tak sepaling. Eh, oh, demo alim kena ngajar. Dok, kita diri kita mula-mula. Utamakan diri kita, khususnya dalam ilmu agama. Ni ada orang. Okay? Allahu Akbar. Semayang mayat tak pandang. Maahlah ni. Tua bubeh. Bubeh dah. Orang mari padah dia. Semayang mayat ni kena padah juga. Eh kita padah demo ni. Saing kawin mati dah. Saing kawin mati dah. Semayang mayat tak kena orang padah. Eh kita ni awak berdebel kita. Kalulah semayang mayat kita. Kita nak padah orang juga ke? Semayang mayat ni tak perlu orang padah. Dengar kata jenazah ada mana? Pakat mari. Wari kita tak wari kita. Saing bukan saing. Asal ke dia Islam. Marilah. Semayang. Eh, ni kita kena padah. Ada seorang ni orang cerita kepada saya. Dia kata, saya ni, ada orang tepi rumah mati. Orang ni saing lah, duk cerita. Rupa-rupa pergi royak kat dia. Eh, pergi royak bukan pergi royak kat dia. Pergi royak kat ramai-ramai lah. Kata, eh, kita padah weh. Eh, ataupun tak guna dengan kalimah padah eh. Pasal kaya pergi maya-maya ah. Eh, pergi maya-maya. Dia lepas pada tu, boleh dia rapat dua orang ni. Nah, pergi jumpa pula lepas pada semayang mayat. Pergi jumpa pula. Eh, tak pergi semayang mayat tadi. Ha, dia suka. Oh, saing. Oh, ya kata. Oh, demo ni. Padahal demo ada masa, demo tak pergi semayang mayat. Nah, demo ada masa, demo tak pergi semayang mayat. Saing.
Dia mari bisik kau-kau, dia kata, "Pah, kalau aku nak ayat kau, aku tak pandang mayat-mayat, aku nak kata apa?" Allahu Akbar. Umur tu wadah semaya jenazah pun tak pandang. Tak ada hukum, tak ada hukum kata dia lagu tu. Bagaimana kita ni menghadapi jenazah kita sebelah depan, orang di belakang pakat nak semaya untuk kita. Lepas tu orang yang duduk dalam lo tu tak pandang nak semaya, orang belakang semaya. Allahu Akbar. Bahasa berat kadang-kadang. Nah, orang tu. Ha, sebab itu Nabi SAW semaya jenazah ni Nabi suruh, galak suruh pergi. Sesiapa yang semaya jenazah, falahu qirat. Dapat satu qirat. Satu qirat. Sesiapa yang ikut jenazah sehingga masuk ke bumi, atau dia siapa dia masuk dalam lubang kubur tadi, falahu qiratan. Dapat pula satu qirat. Dua qirat makna kata. Sahabat tanya Rasulullah, "Gapo qirat ya Rasulullah?" Nabi kata, "Pahala seperti bukit Uhud." Pahala seperti bukit Uhud tu. Nah, sabit tu ni, sabit tu saya royak kata, kita ngaji supaya nak waktu baik jahil dalam tubuh kita. Soalnya kita basuh baju, basuh apa? Basuh kerana nak waktu baik cemar dalam tu, dalam baju tadi. Begitu juga kita ngaji turun orang-orang gelah-gelah belaka. "Oh, mu ni rajin lo ni weh, sekak ngaji lo ni." Tukuk dah tak itu pun. Eh, kita kasihan ni ada ngaji tafsir setiap hari Ahad. Pak tu sak rajin molek dia dulu tak ngaji, mari nak ngaji masa tua. Ikut dia, dia nak kata gapo ke? Asalnya masih ada nyawa, masih tu kita takut pada Allah. Kerana apa? Innama yakhshallahu min ibadihi ulama. Sesungguhnya hamba yang takut pada Allah daripada hamba Allah Taala yang berilmu. Ha, ni kesimpulan yang saya nak royak. Yang pertamanya, basic agama kena ngaji tauhid. Itu basic benar tu tauhid ni. Kena ngaji, wajib kena ngaji. Kena kenal Tuhan. Kena kenal Tuhan ni. Kena kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Kena tahu kita ibadat kepada Allah. Syirik, kena tahu syirik lagu mana apa. Kita ngaji syirik, bukan kita nak syirik, dak, kita ngaji syirik supaya nak jauh daripada syirik. Sebut bab syirik. Syirik ada dua, syirkun asghar, syirkun akbar, syirik besar, syirik aluh. Syirik aluh ni adalah syirik yang mana kita buat supaya nak biar orang puji. Kadang-kadang dia mari benda tu. Dia mari benda tu. Lepas tu kerana kita tahu, Nabi takut ni syirik. Astaghfirullah. Padahal kita mari ni, suka kepada orang puji. Oh, sejik sama dia. Oh, naik-naik serta. Dia berasa naik serta orang puji, kata kita mari sejik raja ni. Lalu tu buat kita tahu orang puji kita, astaghfirullah, minta ampun kepada Allah. Kerana apa? Kerana kita tahu ke? Ni apabila kita buat, orang puji kita membawa kepada kita ni buat kerana dia. Orang puji itu tak syirik, tapi buat molek mari terik depan. Ah, mau tak puji. Dia mula mari. Habis tu Nabi kata, setakut-takut syirik. Seumpama setakut-takut syirik, syirik kecil. Kerana Nabi kata, satu sumuk ite di waktu mana atas batu ite. Sumuk ite gelap lemak. Waktu mana tak ada pelita. Atas batu ite, mana kita nampak sumuk? Ibarat kata, bahayanya. Hapsa tu tak apa, kita tak ada gedah semua hapsa tu. Dah-dah tu. Jelah tu. Tetapi ada juga. Kerana orang tak ada ilmu. Bahawa dia tak ada ilmu, dia gamuk tak syirik. Bo dia gamak tak syirik dia. Boleh dah percaya kok gani dah. Boleh percaya kok gani. Kalau gitu tak apalah kita percaya, misal kita kat contoh mudah-mudah. Masalah robak selain daripada Allah Taala dalam hasehi. Robak dengan azimat ko. Kita tujuan nak wisia. Rupa-rupa kita jaka dalam syirik. Amik tok wali tu, amik tok tu, tok ni mari sebut dalam nama bubuh ada air apa itu gini. Buat dengan segala cara supaya kita menjauh daripada Allah Ta'ala. Sebab itu, kita ngaji ilmu ni adalah krok kambang dalam hidup kita supaya nak kenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu di antara apa dia panggil pengajian yang kita ngaji ni. Bukan makna kata, alim, kita nak alim dua kali. Tetapi kita ngaji supaya nak witakut kepada Allah Ta'ala. Kita ngaji supaya nak witakut kepada Allah Ta'ala. Kita ngaji supaya nak kenal Allah Ta'ala. Semaya ni, kenal Allah Ta'ala. Apa orang yang mau bagi semaya?
Sebab tahu kata Allahu Rabbul Alamin, Tuhan milik Allah segala alam. Kerana kita tahu kata Tuhan, Tuhan milik, kita takut tak semayah. Bo kita takut tak semayah. Bapa mu semayah? Oh, kalau tak semayah masuk dengan kau. Tu innama yakhsyallahu min ibadihi ulama tu. Tahu tak? Kerana kita buat perintah Tuhan tu, kita jadi ulama. Ha, itulah apa dia panggil sebagai kosie malening yang saya boleh sikit banyaklah untuk kosie dengan fok kita di Masjid Zabidah yang kedua ni. Mudah-mudahan kalau tersilap di dalam apa yang saya sapa tu, teguhlah. Saya mujur. Kalau saya royak silap, saya tahu si juga kalau royak betul tu pakak beramal belaka. Tapi kalau saya royak silap kerana dalam majlis kita ni ataupun orang duduk dengar ni, ada orang yang lebih daripada saya, royak kepada saya, ustaz tak kena, ustaz kecek lagu ni ustaz. Tak apa, saya terima dengan kebenaran. Tapi tausilah dengan sebab hasad tu mari dengan tausil. Kita nak dengan kebenaran, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Royak dengan kebenaran dan royak dengan kesabaran. Mudah-mudahan pengajian yang kita ngaji pada malam ni, kita berasa nak jadi orang alim. Kita berasa tak cukup dalam ilmu yang kita ada, berasa nak ngaji sokmu. Berasa nak ngaji sokmu. Lah ni ada hari Rabu sehari, patut hari Ahad. Ayah nampak kena cari pula weh sore lagi. Muka nak ngaji ni. Weh dah go lah dengan ilmu ni. Weh dah go. Malah senar luar lagi weh. Tak ada orang ngaji. Contoh kata. Tanya pia boleh ngajar pakat mari. Kerana apa? Nak waktu bik kejahilan. Dalam masa rengkah ni. Kosono buat kita ni. Saya tak apa. Masuk rebuk dulu. Ngaji pokok kita. Habis kita ni. Gi kita ni. Buat kita kosono dah ni. Ngaji rengkah. Sebelum daripada gi ko. Mo koso. Mahawi tialai kubur siti. Kita ngaji ni nak pergi kepada mokoso tu. Ada orang yang terbiar ngaji mana? Mofono mahawit yalai fatani. Kau ni? Mosowo mahawit yalai sif. Kata gila. Tapi semua yang tasjih nama ni tak perlu kepada statekek. Kerana nak kepada mokoso mahawit yalai kubo siti. Habis tu, bakat ngaji belakang. Bakat ngaji belakang. InsyaAllah itulah sebagai pengajian pada malam ni. Mudah-mudahan Allah Ta'ala barakahlah dengan ilmu. Barakah dari ilmu ni, boleh ilmu, boleh beramal. Tu barakah. Boleh ilmu, boleh beramal, boleh sebar. Barakahnya ilmu. InsyaAllah Ta'ala. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah. Walisailil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruh. Innahu huwal ghafur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.